Hey guys, assalamualaikum. Welcome back to my channel. Hari ni is a must to do vlog sebab we all are here for the first Tasvengers wedding. Dr. Farah and Abang Lan. We're here today to celebrate. So we are now walking towards the hall. Hari ni semua dah sampai. Ramai dah ada. Kita orang macam lambat. Avengers ni, batch pertama, Captain Shima. Harus semoga kekal abadi bahagia ke anak cucu sentosa murah rezeki. Alhamdulillah bertemu jodohnya, berkat kesucian akhir telah sana. Ucapan sikit. Assalamualaikum. Terima kasih kepada pengantin yang datang. Meriah. Simple tapi meriah. Thank you. Selamat pengantin baru. Semoga sehingga ke jana. Amin. Nanti mumpah kat belakang. Okay bang. Terima kasih. Okay. Bye. Okay, berakhir sudah wedding Abang Lan dengan Dr. Farah. Kita nak balik dah. Bye. Tak payah bye. Sukalah nak bye. Pengantin baru.